Assalamualaikum semua. Kembali lagi ke channel YouTube Dimaras Development. Saya Zahida, pegawai pemasaran Dimaras Development. Apa pilihan pelaburan di Malaysia yang ada sekarang ni? Selepas pasca Covid-19 ni, video yang berkaitan dengan pelaburan dan simpanan adalah antara video yang mendapat view paling tinggi. Nampaknya rakyat Malaysia sudah mula menyimpan dan memikirkan pilihan pelaburan yang ada. Jadi, teruskan menonton. Untuk video pada kali ini akan lebih membincangkan tentang pilihan pelaburan yang ada di Malaysia. Kami berikan pilihan pelaburan berdasarkan kepada rating daripada risiko rendah kepada risiko tinggi. Berdasarkan kepada kesesuaian anda, pilih yang mana yang terbaik. Walau bagaimanapun, jenis pelaburan adalah lebih baik untuk anda membuat pelaburan ilmu. Ini adalah antara pelaburan yang paling penting kerana jika anda tak tahu apa yang anda lakukan ataupun tak biasa dengan pelaburan tersebut, akan mempunyai risiko untuk rugi. Fahami pelaburan anda dan lihat beberapa pilihan pelaburan yang saya akan cadangkan kepada anda. Yang pertama, tabung haji. Tabung Haji adalah antara simpanan ataupun pelaburan yang memberikan pulangan yang konsisten dan hampir tak akan rugi. Salah satu manfaat pelaburan di Tabung Haji adalah anda tak perlu untuk bayar zakat simpanan. Sebelum melabur, pastikan anda mempunyai jumlah simpanan yang mencukupi. RM1000 adalah satu jumlah yang baik untuk bermula. Lepas tu cuba kembangkan kepada RM10000 dan kepada satu jumlah yang anda selesa untuk membuat pelaburan. Yang kedua, ASB. Amanah saham Bumi Putra juga adalah salah satu tempat yang bagus untuk anda membuat pelaburan yang ada di Malaysia. Pulangan yang dijanjikan juga agak konsisten dan biasanya ASB menjanjikan pulangan sehingga 6% ke 8% setahun. Yang ketiga, unit amanah, unit trust. Anda mempunyai duit, dan dana ini akan diberikan kepada pihak ketiga untuk diuruskan. Ada banyak syarikat seperti ini di Malaysia. Nasihat saya Jangan laburkan semua duit anda dalam unit amanah. Laburkan sebahagian saja dalam dana unit amanah ini. Selebihnya, anda cari ilmu untuk memulakan pelaburan ataupun perniagaan anda. Dana unit amanah, unit trust terbaik. Apa itu public mutual private retirement scheme? PRS. Alternatif kepada KWSP adalah skim persaraan swasta. Kerajaan juga sejak kebelakangan ini memberikan suntikan dana kepada skim-skim persaraan ini. Ianya adalah sebagai salah satu alternatif untuk persaraan anda. Yang keempat, saham. Siapa yang tak kenal atau tak tahu pasal saham, ianya adalah antara pelaburan berisiko tinggi dan kebanyakan trader yang bagus yang saya kenal mengambil masa bertahun untuk menjadi bagus. Kalau anda nak melabur dalam saham, cuba belajar dalam tempoh 2 atau 3 tahun dan jangan lupa strategi yang anda perlu gunakan dalam trading saham pun penting. Yang kelima, FCPO. Kalau saham, anda melabur dalam syarikat. Kalau FCPO ni, anda melabur dalam pasaran komoditi. Yang dilaburkan adalah dalam Future Crude Palm Oil. Kenapa saya rekomen pelaburan ini sebagai salah satu jenis pelaburan di Malaysia? Kerana ianya patuh syariah dan anda boleh bermula dengan modal sekitar RM2000. Ianya jauh lebih berisiko berbanding saham. Yang keenam, forex. Forex pun antara pelaburan yang bagus. Cuma anda kena tahu ada dua pendapat yang mengatakan forex ini haram dan harus. Ia merupakan antara pelaburan yang agresif dan berisiko tinggi. Yang ketujuh, Wahid Invest. Wahid Invest ini unit sikit berbanding dengan unit trust ataupun unit amanah di Malaysia. Pelaburan dilakukan oleh robot. Robot yang saya maksudkan adalah robo advisor. Ianya merupakan antara pilihan pelaburan yang baik di mana kesemua pilihan pelaburan boleh anda lakukan menggunakan app sama ada Android ataupun Apple iPhone. Kalau sesuai dan nak cuba, boleh mulakan pelaburan anda. Modal permulaan pelaburan adalah RM100 sahaja. Yang ke-8, Raiz Invest, pelaburan bentuk baru sama seperti Wahid Invest pelaburan melalui Raiz Invest hanya menggunakan aplikasi dalam Android dan juga Apple iOS ianya merupakan antara alternatif yang baik kepada ASB Tabung Haji dan juga Wahid Invest ianya antara pelaburan bentuk baru yang anda boleh cuba seperti biasa masukkan nilai yang kecil dahulu kemudian barulah masukkan pelaburan yang lebih besar apabila sampai masanya yang kesembilan saham Bank Rakyat. Ketika Tabung Haji dan ASB mengumumkan dividen yang rendah, Bank Rakyat mengejutkan rakyat Malaysia dengan mengumumkan dividen sebanyak 14% setahun dan jauh lebih tinggi dari yang lainnya. Bagi saya sangat berbaloi. Yang ke-10, pelaburan emas. Ada yang kata emas ni kalis inflasi. Bagi saya, emas ni tak sesuai sebagai satu pelaburan, tapi sebagai salah satu cara untuk elakkan nilai duit Susut. Kalau duit ada masalah inflasi, tetapi tidak emas. Yang ke sebelas pelaburan hartanah. Hartanah adalah antara salah satu pelaburan yang penting dan alternatif untuk anda. Teknik yang biasa digunakan adalah beli rumah kemudian sewakan. Lakukan berulang-ulang kali sehingga anda mempunyai jumlah rumah yang tertentu. Nampak mudah? Tetapi anda perlu untuk mempunyai pendapatan yang stabil sebab perlu untuk buat pinjaman dengan bank juga skill dan teknik untuk mencari rumah yang baik untuk tujuan pelaburan dan yang terakhir fixed deposit FD pun antara alternatif yang baik dan mempunyai risiko yang rendah untuk tujuan pelaburan ataupun tempat untuk simpan duit menariknya FD ni ianya adalah antara alternatif yang baik kepada tabung haji dan ASB nak tahu lebih lanjut berkenaan dengan FD boleh ke bank-bank berhampiran anda sebelum memulakan pelaburan adalah diingatkan untuk anda simpan duit. Jumlah minima adalah RM1000 dan selepas itu cuba untuk dapatkan RM10000 sebelum mula melabur. Kalau anda tiada simpanan RM1000, lupakan hasrat untuk membuat pelaburan. Kenapa? Saya ada pengalaman mereka yang nak melabur tetapi RM1000 pun tiada dalam simpanan. Jadi yang mana yang sesuai dengan anda? Ada banyak jenis pelaburan di Malaysia ni. Anda boleh pilih yang mana yang paling sesuai dengan apa yang anda mahukan. Yang penting, pastikan anda mempunyai simpanan yang mencukupi sebelum mulakan pelaburan ini. Yang lebih penting adalah pelaburan ilmu dan buku-buku ataupun blog yang mempunyai topik kewangan. Teruskan pembacaan anda dalam kewangan dan manfaatkan pulangan dan strategi pelaburan anda. Terima kasih kerana menonton video pada kali ini. Jika video ini bermanfaat kepada anda, Sila like, share dan jangan lupa untuk subscribe YouTube channel Dimaras Development. Akhir kata, anda ingin bina rumah, ingat Dimaras Development, kontraktor rumah idaman anda. Sekian terima kasih. Assalamualaikum.